I'm going to press you down. Okay, kuat. Right? Okay, I'm going to press you down. Bila saya press you, you will jatuh, right? Tapi jangan jatuh. Try to resist me back. Boleh? Boleh, ya? Eh? Satu, dua, tiga. Okay, let's do it again. Mungkin dia tak sedia lagi lah. Kita pergi peluang, ya? Eh? Okay, ready? Satu, dua, tiga. Tak boleh lawan. Right? Okay, sekarang kita buat apa? Okay, kita akan gunakan bracelet ni. Okay, kita akan guna bracelet ni. Mungkin boleh letak dalam poket pun boleh. Just letak dalam poket pun. Apa boleh baca juga? Boleh? Alright? So, kita kira tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Boleh? Okay, puan. Alright? Interlock your hand. Okay? Alright. Okay, kaki rapat. Kaki rapat. Okay, boleh? Okay, tangan make sure kuat. Eh? Alright? Puan, saya tekan lama saya boleh. Boleh, eh? Satu, dua, tiga. Wow. Wow.